orang baru confirm. Ada baki 69,999 seat lagi. Tapi dengar bilangan sahabat yang hadir pada Haji Wadak sahaja dah 124,000. Kita kata, oh, nampak makin gelap pula peluah. Tapi tak, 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 apalah, kita tak tahu benda ni dalam rahsia Allah. Minta lah. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan tersebut. Apa kelebihan dia? Masuk syurga bidunil hisab. Dia alatul. Direct way. Buku-buku amalan tutup, bercerita, masuk syurga. Oi. Ada tujuh puluh ribu lah. Itu pintu yang paling orang nak namanya babul iman. Betul adalah pintu lain, babul rayyan untuk orang puasa, babul salah, pintu orang yang ahli salat. Ahli salat ni hidup dia memang salat semua. Dia bukan takat lima waktu, segala sunat, apa-apa pun, macam-macam lah. Tahajud, taubat, hajat, tasbih, witir. duha. Segala-gala tu dia tak tinggal. istikharah, hafir. Semua salat tu menjadi wajib atas dia. mana bukan dari sudut fiqah tu wajib. Tapi dia wajib ke atas diri dia. ni ahli salat. Dan salat dia sungguh kerana Allah. Dapat masuk pintu tu. <coughs> tapi daripada kesemua banyak lagi pintu jihad dan sebagainya. Pintu sadaqah. Tapi daripada lapan pintu tadi. Sabatun mughallaqatun wababun maftuhun taubati Tujuh pintu tertutup. <coughs> tapi ada satu pintu. Wababun maftuhun litaubati. Ada sebuah pintu yang terbuka. Untuk apa? Litaubati. Untuk taubat. Ia ni orang yang nak memohon ampun kepada Allah. Tujuh pintu tadi tutup rapat. Kenapa tutup? Kerana telah ada orang-orangnya. Babul Aiman pada senarai 70 ribu orang tu lah. Babul Salah untuk ahli semayang. Yang bukan kaki semayang sungguh ni tak dapat situ. Dia dah ada orang ni itu disebut babul untuk ahli puasa yang puasa dia sampai kepada maqam makam fawasul khawas maqam yang paling tinggi yang puasa tu bukan takat imsak dengan maksud tak makan tak minum tahan diri daripada benda yang membatalkan puasa tapi dia tahan diri daripada membatalkan pahala puasa dan juga dia jaga hati dia tidak ada selain masyallah apa sahaja selain Allah waktu puasa itu jelah dalam hati dia Allah jadi yang bukan ahli puasa tak dapat pintu tu. Ahli sedekah maka yang memang kaki sedekah sungguh ni apa sahaja keperluan untuk umat selagi dia mampu dia bagi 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 bagi. Kan macam berlaku juga di taman kita ini. salah seorang penyumbang besar yang nyumbang dia diam kita tak tahu. Merhumah Datin Halimah kita. Rahimahullah. Bila beliau meninggal baru kita tahu oh banyak benda rupanya dia bagi. Banyak sumbangan beliau. Ini ahli sedekah. Tapi ada satu pintu yang open. open iaitu bab taubat. Untuk siapa li taubati? Untuk orang yang nak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi hatta tatlu' syamsu min maghribiha. Pintu tu pun nanti nak tutup. Bila? Tatlu' asy-syams bila terbitnya matahari min maghribiha daripada tempat tenggelam. Terbitnya matahari kat situ pintu tu pun tutup. <coughs> Pagi ni matahari keluar kat mana? Tak tahu ni. Saya tak naik lagi 657 ah. Okey, 657 lah saja. 657 lagi matahari ni tahu tengok. <coughs> Pakai doa kita janganlah keluar lagi sebab matahari nak keluar kat tenggelam pun dia ada tanda dia kita sebutkan dalam majlis lepas. Ada satu tanda dia akan bergelap seluruh dunia ini ada riwayat sebut dua Hari ketiga baru matahari keluar kotak, Ada riwayat sebut tiga uh, Tapi mudah je lah faham Kalau hari pertama gelap Gelap dia gelap macam ni Gelap macam malam Kita tunggu-tunggu tak cerah Tunggu-tunggu tak cerah Sampai ke zuhur Mu'azzin pu azan Semayah Tunggu sampai kasa tak cerah Azan semayah Maghrib Masuk dah Gelap balik Semayah Orang yang tak beriman kepada Allah dia kata oh ni fenomena alam biasa. Memang fenomena alam siapa susun? Ma qadarullah. Kan benda ni ketentuan Allah Taala. Tapi belum tentu. Sebab baru sehari dia dah. Kalau hari kedua masih gelap, <coughs> standby. Hampir pastilah. Kalau esok tu keluar matahari, tengok-tengok cerah, intai kat sana, eh tak ada. Ha, habis tu. Habis. Dah. Tapi kalau hari ketiga masih gelap seperti ini, hari keempat tu keluarlah nah akan bagi Tengok ada qaul kata dua ada kata ketiga Kan? tapi bila ada tanda-tanda tersebut orang beriman dia akan menyeru kepada orang lain marilah taubatlah sebab apa pintu taubat itu maftuh dibuka sehinggalah hatta tatlu' asy-syamsu min maghribiha sehingga matahari terbit ke barat jadi dia seru tapi orang yang tak percaya pada Allah Taala dia duduk pemain memperlekeh hina Bahasa sekarang ni disebut menganjing gitu kan. Dia buat main-main je. Allah dia kata relax lah. Bukan tak boleh hidup. Matahari naik, jokok barat. Kita akan tengok masjid penuh. Tak kira lah masjid kita teman-teman ni ke masjid. Penuh habis. Yang mana selama ni tak tutup aurat. Tiba-tiba tutup aurat semua. Tak pernah mari sembahyang. Mari sembahyang penuh. Yang tak pernah menangis ketika solat, Menangis waktu tu. La yuntafa'u bihi. Tak ada manfaat lah. Bintu taubat tutup habis. Habis, habis. tu. Tengok tadi dia mari masjid habis. Habis. Dah dia tutup aurat dah. Habis. Ketika itu pintu yang ke-8 itu pun telah ditutup. Maka selesailah segala-galanya. Dia dua sebab pintu taubat tutup. Sebab pertama kita sebut majlis yang lepas. Cuma saya nak ulang sikit sebab kita ada jenazah. Saya maklumkan sampai semalam ini. Kita akan uruskan sekejap lagi dan pukul 9 lebih kurang nak semayang. Pintu taubat pertama ditutup sebab apa? Nabi kata malam yughrir selagi nyawa belum sampai di gharghara. Nyawa duduk tahun habis. Walaupun boleh bernafas lagi tapi nyawa duduk sini pintu tobat tutup dah. Macam mana kisah Fir'aun yang ketika tenggelam dan timbul dalam laut. Dia kata apa? bi Musa wa Harun. Aku beriman pada Tuhan Musa dan Harun. Terima tak? Tak. Mak nyawa duduk sini. Habis dah. Waktu ni kita nak serkah tak tak pakai dah. Ni saya punya harta ni bagi kat masjid tu. Ni bagi kat harta tu milik ahli waris. Kena bagi kat faraid. Tersadap cakap dah tak boleh Sebab nyawa doktor ni Boleh menapah Kita panggil Napah-napah hujung ha, Kalau di hospital Boleh tengok orang sakit Teruk drop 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 Tiba-tiba naik elok Naik Lepas tu turun-turun habis Haa lah tu Nyawa doktor ni Waktu tu tak pakai dah Taubat tak terima Apa-apa yang disedekahkan Di bawah harta dia Buka harta dia Tak boleh Mereka kena bagi dengan kan Paraid dah Haa tu yang berlaku Itu ha, tu kita dah syarah panjang Dalam kuliah bulan lepas Maka hari ni kita sebut yang kedua apa dia? Bila matahari tulang asyam min maghribiha. Matahari terbit ke barat. Jadi kalau datang seruan pada masa itu, taubatlah balik kepada Allah. Cepat. Kalau tidak, kita akan menyesal. Akhirnya waktu selepas matahari keluar tu apa pun yang dipinta tak terima dah. Habis. Ha, jadi ibu ayah yang mana kita mengaji benda tu balik kena pesan ke anak-anak, cucu-cucu -anak, kita, ahli keluarga, isteri. Sahabat handai dia Pesan, pesan, pesan Sebab bila sampai masa dia tu tak boleh buat apa dah tak Sampai masa settle Nah, jadi kena pulau siap-siap. Tayyip. Para salik, yang orang yang sedang berjalan menuju Allah Subhanahu SWT, tidak hanya bertaubat daripada maksiat, tetapi juga mereka naik kepada maqamat yang seterusnya, iaitu bertaubat daripada segala sesuatu, yang menyibukkan hatinya daripada Allah Subhanahu SWT. Ini peringkat seterusnya. Kita nak sampai peringkat itu susah tapi boleh tak? InsyaAllah usaha. Taubat pada maksiat ni dia peringkat awam. Mana orang kebanyakan. Kita lah kan. Iyalah. Tapi orang yang khawas, orang khusus ni. Para salikin. Para ahlillah. Mereka tidak lagi cerita tentang taubat pada dosa. Sebab mereka jaga sungguh tak mau buat. Bukan maksud mereka tak ada dosa. Kullu bani Adamul khattak. Betul. Setiap anak Adam ada dosa. Tapi dosa-dosa dia yang dulu dia dah minta ampun pada Allah. Husnuzan kita pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ampun lah. Ha, itu masalah kita duduk tengok dosa orang. Dosa sendiri kita tak tengok. Itu menyakit kita juga kan. Baik. Tapi mereka ketika itu sibukkan diri dengan apa? Menyucikan diri. Ha, kan? Menyucikan diri dengan maksud bertaubat. Membersihkan diri. Daripada segala sesuatu. Masih wallah apa sahaja selain Allah. Faham bagi elok konteks perbincangan ini kata Musa ni dia bukan cerita tentang bila sebut nak balik pada Allah maka apa sahaja tanggungjawab kat dunia tak peduli dah. Tidak. Kerja kerjalah. Menyara keluarga saralah. Yang kita duk bayar hutang dekat bank, bayar rumah, bayar kereta, bayar tu tanggungjawab. Tapi perkara itu tidak memberi bekas kepada dunia dia. Bukan maksud bila rumah kita elok, kita rasa sombong, kita rasa angkuh, besar diri. Rumah orang lain tak elok. Bila kenderaan kita Allah bagi kenderaan yang baik, maka kenderaan orang lain tak ada nilai tak ada. yang tu tu tak mahu ada. Sebab ada kenderaan sebab apa? Allah Ta'ala bagi aku ada kenderaan supaya boleh mari, mari Aku ada rumah yang baik, boleh berteduh, pelihara aurat anak dan isteri. Semua benda akan dibawa balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tak mahu dah dalam hati dia ada benda lain selain daripada Allah. Maka apa sahaja yang Allah bagi, semuanya lillah untuk Allah. Itu hmm. Tu kata susah sebab tu makam dia makam yang khawah, makam yang khusus. Kita kadang-kadang dia mari juga sebab dunia. Antara, tak ingat, saya sebut apa. Antara yang paling susah nak pergi terus kepada Allah Ta'ala dia apa? Babu ta'am, bab makan. Hmm. Nah. Kita makan sebab apa? Lapar. Bukan sebab lapar tu tak bagus. Bagus. Lapar makan betul tu. Nabi suruh. Tapi adakah makan itu semata-mata kerana lapar? Atau kerana sedap? Nah. Kalau tak sedap makan. Tengok kari ikan. Elok dah warna kuning merah tu. Dengan bendi dia dengan palikan. Makan-makan tawar. Tak ada garam. Lupa letak. Sambung ke berhenti? Berhenti. Kalau saya pun berhenti lah. Allah garam tak ada. Paling-paling nak -paling kita berhenti dulu ambil tak tiada pur balik jerang sikit, buh garam kacau. Kalau malas sangat ambil cawan kecil, buh garam, buh air panas sikit kacau, tuang tu. Nak bagi naik rasa. Salah ke tu? Tak salah. Nak sebut itulah. Sebab tu saya kata yang paling susah ni kadang tengok bab makan. Makan kerana lapar, makan kerana nak sedap, makan kerana orang cadang. Tapi nak betul kepada makan ni untuk apa? Supaya ada tenaga, nanti boleh buat ibadat. Bas, takat tu. Ni nak balik pada Allah Ta'ala juga. Ah, tu payah. Biasanya bab tu yang terlepas pandang. Ha. Tambah kita kot ampang ni macam-macam kena makan kan. Nak balik semua tu pada Allah tu yang susah. Ha. Nah, ni pesan untuk diri saya lah khususnya. Maka dia kena usaha macam tu. Sebab itu pernah ditanya kepada Zainal Zunul Misri. Rahmanullah Ta'ala warah tentang taubat. Apa dia jawab? Taubatul awam minad dhunub. Taubat orang awam ni, kita kebanyakan orang kebanyakan ni adalah minad dhunub daripada dosa-dosanya. Wa taubatul khawas dan taubat orang khawas, orang yang khusus tadi. Minal ghaflah daripada kelalaian. Hati lari sikit pada Allah tak bolehlah. Dia kena fana tenggelam. Maksudnya dia dan Allah Ta'ala. Tak ada benda lain. Orang begini disebut sebagai ahlillah. Tapi tak ramai lah. Tak ramai. Kan yang hidup dia Allah. Tak ada benda lain. Tak ada benda lain. Ha, macam kalau kita boleh menunggu sedikit adalah kisah Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Abdul Hamid. Ha, rahimahullah Rahmatul Wasiyah. Atau kita kenal dengan nama Pak Sumit. Kan? Bila orang tanya dia nasihat, dia kata apa, -apa pun soalan macam Quran. Dia kata. Kenapa baca Quran? Allah. Sebab tu beliau amalan dia apa? Amalan dia puasa hari-hari. Setahun lima hari tak puasa. Bukan setahun lima hari puasa. Setahun lima hari tak puasa. Yang mulai dahin, dua hari raya. Hari, -hari puasa, raya puasa raja. Hari raya haji, yang kedua. Hari tersyrik, tiga hari. Total lima hari. Hari, -hari lain puasa. Kau puasa makan apa? Telur. Ya. Telur buih makan. Pasal, eh? cukup tenaga boleh buat ibadat. Bas. Kita dengar nasihat tu takat dengar lah. Macam mana kita kata, kan telur je boleh ni. Oh ha, gitu. Tapi para ahli Allah ni sifat dia begitu. Kita nak ikut rasa berat. Sebab tu sifat mereka dengan kita biasa. Kita taubat atas dosa, dosa bertimbun. Tapi para ahli Allah taubat dia atas ghaflah. Ha, kalau kalau kedah dia sebab raflah. Raflah tu, arak tu raflah. Maksudnya lalai lalai ni masuk hati tu lari sikit daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan dia bukan buat tu dengan tujuan maksiat, bukan makan supaya ada tenaga nak pergi buat maksiat. Dah. Tapi makan tu sebab matlamat dia kenyang takat tu. Dia bukan pi kepada Allah Taala. Itu bezanya. Ha, itu beza yang sebenarnya boleh dimuhasabahkan di dalam diri kita. Sebab apa? Sebab kita ini banyak benda yang kita buat tanpa kita sedar asal benda tu nikmat Allah Taala bagi dia nak suruh kita ingat pada dia tapi kita lupa sebab itu kata musannif sesungguhnya jauhlah sangat perbezaan daripada orang yang at-taibun yakni orang yang bertaubat dengan satu orang yang bertaubat juga selain daripada dia kenapa beza sebab ada satu orang yang bertaubat tadi kerana dosa dia ada orang yang bertaubat kerana kelalaian dia beza. Macam kita bahas dalam mukaddimah bab taubat ini dulu. Ketika mana dibawakan satu hadis yang diceritakan oleh Imam Abdul Hamid Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dalam kitab At-Taubah dia kata apa Nabi kata innaha la yughana ala qalbi hatta astaghfir Allah fil yawmi wal 70 marrah hati la lalai dan Nabi tak sebut hati ni buat dosa Sehinggalah kena minta ampun kepada Allah. Siang dan malam aku sema'ina marrah. marah. Dari riwayat Imam Muslim sebut ...mi'ata marrah. Satu kali. Kan kita dah ada mukadimah dulu. Dulu tu lama sungguhlah saya pun tak ingat dah bila kan. Tapi bila disebut gitu para ulama bincang kenapa adanya istighfar ...ya'ni permohonan ampun taubat daripada nabi kepada Allah sedangkan kita kenal Nabi maksud. Maka para ulama bahas dua. Fihi wajahin. padanya ada dua wajah. Wajah yang pertama dengan maksud taubat di atas taubat. Maksudnya di istighfar yang pertama ni al-azim, al-azim. Istighfar ni atas istighfar tadi. Sebab apa? Takut-takut waktu istighfar tadi hati tidak betul-betul khusyuk pada Allah. Maka minta ampun ya Allah kalau lalai tadi. Ha. Dosa ke tu? Tak. Itu ha, taubat para anbiya, para awliya, para ahli Allah alaihi wa sallam. Jauh pun kita tak. Lah. Yang kedua, yang kedua ni jadi muhasabah besar pada kita. Istighfar yang Nabi sebut tadi adalah lil ummah untuk kita. Nabi tolu minta ampun untuk ummah. Nabi adalah kan? Nabi tolu minta ampun kepada umat. Maka yang Nabi sebut istighfar minta ampun minta ampun untuk apa? Li ummati untuk umat aku. Yang ni umat Nabi SAW. Nabi teringat kat kita. Nabi tolong minta ampun. Dan tak berhenti. Tak berhenti. Waktu hidupnya Nabi, hayat Nabi di atas muka bumi, Nabi tolong minta ampun untuk umat. Dah lepas Nabi wafat, masih ke? Masih. Baca dalam manaqib Imam Al-Utubi. Imam Al-Utubi ini satu hari beliau duduk di Allahumma sallallahu Muhammad di di apa di dekat dengan hujrah syarifah di kawasan maqam nabi dia sebut dalam risalah yang Uh, saya tulis siap 10 Rabi'ah tu kan. Sekejap. Kitab dia saya tak bawa tapi PDF dia ada. Kita baca sikit kisah tu. Berkenaan dengan taubat. Yang Nabi SAW punya teringat kat umat. Jangan cerita waktu hidup. Selepas wafat pun. Nabi SAW punya keterikatan dengan umat sangat kuat. Ini kisah kan. <coughs> Pada suatu hari datang seorang badui. Datang seorang badui pergi ke maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang ni datang ke maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu Imamul Uthbi ada di sisi maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lelaki ni tadi datang dengan membacakan sebuah syair. Yang ni saya sebut dalam bab yang ke Mhm. Dia nak pembang kecil dalam telefon. Mhm. Bab 51 dan juga bab 55. Eh uh, afwan, 54. Okey. Yang ni kita sebut dalam kisah ni dibawakan kisah ketika mana seorang badui a kita buka muka surat dia dah jumpa bab. Kena pergi jauh sikit. Badwi ini tadi datang dia buat apa? Dia baca sebuah syair di sisi maqamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan syair ini menarik perhatian Imam Uthbi. Sebab apa? Tanda bukan sekadar tanda rindu tapi nak cerita besarnya syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun selepas kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa Apa berlaku bila dia datang dekat? Kata Saidil Imam Uthbi, Badwi ini pun membacakan sebuah syair. Dan syair ni mengejutkan bila sampai je, dia pun kata apa? Dia kata, Ya khaira man dufinat bilqa'i' bilqa'i' a'azumahu fataba min tibihin alqa'u wal akhamu ya nafsi fida'un liqabri anta Allah. Fihi al-afafu wa fihi judu wal-karamu. Dia kata apa? Wahai manusia yang dikuburkan dalam lembah yang jasadnya berada di sini. Maka harumlah lembah dan bukit ini dengan keharumannya. Dia puji siapa Nabi? Kemudian dia kata apa? Ya nafsi fida'un liqabri anta sakinuhu. Jiwaku ini menjadi tebusan untuk kuburan yang engkau penghuninya ya Rasulullah. Fihil afaf wa fihil judu wal karami. Dia kata apa yang di dalamnya ini ada dasar yang suci, pemurah, lagi mulia. Maka dia pun membacakan ayat daripada suratul Nisa kan pada ayat yang ke-64 apa dia a'udzubillahi rajim walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul la wajadullaha tawwabar rahim ni dalam Quran kita bukan pandai-pandai Allah Ta'ala kata apa? Sesungguhnya jika mereka, wahai Rasul, walau annahum idhalamu anfusahum. Ada di kalangan mereka ini yang menganiaya diri mereka. Yang buat dosa dan maksiat. Kemudian Jauhkah mereka ini datang kepadamu fastaghfirullah dan mereka memohon ampun kepada Allah wastaghfara lahum ar-rasul dan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memohon ampun. Nabi tolong minta ampun untuk siapa? Untuk mereka. La wajadullaha rahima. Tentulah mereka mendapati Allah Taala ini tawwabar rahima. Maha penerima taubat, Maha penyayang. Kata Imamul Utbi dikatakan apa? Kemudian aku terlena di sisi maqam tadi. Dan bermimpi bertemu dengan Rasul SAW. Ini bukan mimpi saya. Ini bukan mimpi kita. Ini mimpi Imamul Utbi. Rahimahullah. Rahmatan Asyah. Dia kata, Nabi datang dalam mimpi aku. Dan mengkhabarkan kepada aku. Ya Utbi. Wahai Utbi Qum. Bangun. bangun. Bangun kenapa? Pergi berjumpa si Badui tadi. Dan sampaikan kepadanya Minal Bushra. Berita gembira. Kenapa? La wajadullaha tawaban rahimah bahawa Allah Ta'ala telah dengan sifat penerima taubat, dengan sifat penyayang Allah Ta'ala, Allah Ta'ala telah menerima segala permintaan tadi dan diampun ke Ini lepas Nabi wafat. Sebab itu pelik bila ada orang kata, pergi ziarah Nabi cakap, kan Nabi dengar. Ish, ya Allah. Tak macam Quran ke? Ini Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Jika mereka datang jauh, mereka ni, mereka ni buat zalim pada diri. Kenapa? Buat maksiat, buat dosa. Jauhkah datang kepada kamu? mahya wa mamat ketika hidup atau selepas kamu wafat datang fastaghfirullah wa astaghfir lahum rasul mereka minta ampun pada Allah dan Rasul tolong minta ampun kepada Allah untuk mereka la wajadullah tawabar rahimah. Allah taala ampun maka imam utbi pun terjaga terus dia kejar badui tadi kalau zaman kita mungkin susah sikit nak kejar sebab kereta motor jalan hilang ni jalan kaki dia kejar badui tadi bagi tahu tadi aku bermimpi jumpa Rasulullah aku datang nampak engkau datang kau baca syair ni lepas tu kau baca ayat tadi kau pun istighfar bantu minta nabi minta ampun Allah taala ampunkan kau maka menangis kegembiraan si tadi bayangkan nabi selepas wafat pun masih ingat pada umat untuk minta ampun dan ketika mana di padang mahsyar Siapa lagi yang nak duduk di depan Allah Ta'ala bersujud ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala minta ampun selama ribuan tahun untuk tiap-tiap umatnya? Ila wahid dan kecuali seorang. Tak ada orang lain. Nabi Yunus Mustafa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Maka bayangkan kalau Nabi ketika hidupnya selepas wafatnya hatta di mahsyar nanti nak minta ampun pada Allah sanggup sujud ribuan tahun. Kenapa kita sombong sangat? Sombong sangat. Kita sendiri tak nak minta ampun satu. Itu alamat orang sombong. Yang kedua, kita tak teringat pun nak selawat kepada Nabi SAW. Itulah manusia yang mengasihi kita sebelum ibu dan ayah. Nabi SAW. Maka selawatlah, minta lah ampun. Ikutlah baginda. Janji pula siapa yang nak selawat tadi ikut Nabi. Allah Ta'ala bagi lagi dua kelebihan. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah kasih kat dia, Allah ampun dosa dia. Tu pun kita tak buat, sayangnya. Kejarlah sungguh-sungguh apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya ini. Dan mudah-mudahan kita masuk dalam kategori orang yang diterima taubatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ni kena buat. kisah-kisah yang saya sebutkan tadi dan apa yang kita bacakan hari ini nak bagi kita faham bahawa sebenarnya pintu itu dibuka seluas-luasnya oleh Allah Taala. Dan Nabi dah ajar kita melalui taulah dan baginda sendiri nabi sendiri tolong minta ampun untuk umat baik ketika hayat selepas wafat hatta di mahsyar nanti maka pulunlah kita untuk taubat dan berselawat dua ni pulun sungguh mudah-mudahan kita masuk dalam kategori orang yang diterima taubatnya la wajadullaha tawwabur rahimah duduk bawah payung itu dapat payung pengampunan Allah dapat payung kasih sayang Allah Ha, ini benda yang mahal dan penting. Sebab itu Musa ni kata apa? Setiap kali orang-orang yang duduk di atas jalan ini. Yang disebut sebagai para salikin. Memperbaiki pengetahuannya terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Dan memperbanyakkan amalnya. Maka taubatnya akan semakin mendalam. Sebab tu tak boleh kata kami ni. Ada jalan kami. Ada cara kami. Cara mana? Entahlah guru pun tak ada, buat ikut dan tak boleh. Dia kena ada pembimbing. daripada pembimbing tersebut, kita duduk atas jalan yang betul. Mudah-mudahan turun nusrah, turun basirah daripada Allah. Baru duduk atas jalan yang tak lari. Takut akhirnya, oh syekhuh syaitan. Yang jadi pembimbing dia syaitan. Bila tak ada guru yang betul, sana ilmunya tak betul, yang bimbing syaitan. Habis. Itu telingkup tengah semayang, Tiba-tiba dia kata aku nampak cahaya datang. Lepas tu cahaya tu bagi tahu kepada aku, "An Allah, akulah Tuhan kamu." Di balik cahaya tadi ada satu sosok tubuh. Jubahnya putih, wajahnya bercahaya, dia mengaku dia Tuhan. Kita berasa aku ni sampai dah ni. Punya ibadat sampai gitu. Ya ke Allah Taala tu? Tak, nah, kita mengaji dalam ilmu tauhid. Ngaji bab jirim. Ngaji bab jisim. Dua ni membezakan makhluk dengan khaliq. Allah Ta'ala ada kezatnya bentuk macam kita. Laisa kami thilihi Allah Ta'ala ni sebab mukhalafatuhu lil hawadis. Bersalahan Allah Ta'ala dengan makhluk. Jadi bila mari bentuk orang, bukan Allah Ta'ala. Asal ada bentuk, ada rupa. Bukan Allah Ta'ala. Tapi kita tertipu. Mengaji tak? Tauhid tak mengaji? kau rasa sampai dah lepas tu dengar pula kerana telah sampai ke makam sekian-sekian tak payah semayang dah sebab kamu ni kategorinya daim salat yang bila-bila pun sebenarnya kamu dekat dengan Allah Taala hmm tak payah dah kali ha, sebab tu mudah tertipu bila tak duduk atas jalan ilmu dengan bimbingan guru yang betul kena hati-hati ha, bila duduk bawah bimbingan guru taubat kita itu taubat yang terpandu pengajian kita pendidikan kita pengajian dan pendidikan yang terpandu insya-Allah jalan tu cantik menuju Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalla wa ala ha, jadi mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pagi ini ha, dapat kita jaga dan pelihara dengan sebaiknya insya-Allah kuliah kita bulan depan nanti kita akan sambung perbincangan ayat yang seterusnya ayat yang sedikit panjang daripada surah nuh pada ayat 10 hingga 12 ha, sambungan tentang taubat ini insya-Allah wallahu subhanahu wa ta'ala alam marilah sama-sama kita akhirkan dengan bacaan doa a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء ومسلم وعلى صحبه أجمعين اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله ومن أهل التوبة والطاعة ومن أهل استقامة والتوبة ومن أهل الشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا حبنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين اماما ربنا جَعَلْنَا مقيما الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم من عذاب القوم من فتنة المحيا اللهم بك من من المغرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين دي وجه Yang kedua Surah Al-Kahfi. Ha? Walaupun kemarin Jumaat, tapi hari ini saya tak baca. Kalau habis tak larat pun sekurang-kurangnya 10 ayat. Mudah-mudahan kita selamat daripada fitnah Masihud Dajjal. Yang ketiga Surah Al-Mulk. Setiap kali sebelum tidur malam, baca Surah al mulk 30 ayat tadi dapat 3 kebaikan. Yang pertama selamat azab kubur. Yang kedua kubur yang sempit jadi luah. Yang ketiga kubur yang terang jadi gelap. InsyaAllah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.